saya ada akaun TikTok tapi dia tak, dia private lah. Dia punya follower suami dia. So saya pun tak boleh follow. Saya cuba follow TikTok mak saya banyak kali eh. Apa dia block saya. Kalau mama tengok video Syahir hari ni, mama unblock balik Syahir. Apa itu SSM? 5678. Apa, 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 apa? Kalau katakanlah buku awak tu salah dan awak marah, boleh awak saman Segazali? Boleh. Nur Aynin Sofia. Anggur. Okay. Guys, sometimes. So, siapa yang ni sebenarnya akan tulis nama eh? Nur Aynin, Nur Aynin, Sofia. Sekarang MC Plus dah start catit nama eh. Okay, di mana Kristina juga Nur Aisyah Sofia akan digantung MC Plus selama 3 hari. Firdaus mengunyah eh daripada awal kelas sehingga kini. Bak sini sikit. Bagi bawah, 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 bawah. Oh, sekarang Zoom dah boleh keluarkan tangan eh. Tak tahu eh. Firdaus, tolong usap pipi sebadan boleh? Okay, sebadanglah meniaga tepi jalan. Jual kokoyaki. Okay, sebadan menjual kokoyaki. Kenapa? Takoyaki yang sebadan letak coklat. MC Plus is a company. Kali fibis biasa dia. Kau dalam company tau. Esok kelas tolong pakai kod eh. Ni ada yang pakai towel kadang-kadang. Tak nak pakai baju cantik, off lah kamera betul. Mana ada undang-undang dalam MC Plus cakap semua student wajib, tapi buka lagi best lah. Selalu yang girls, betul tak? Kau kalau kelas malam, mesti kau pakai sweater kan? Lepas tu, ikat je atas tu kan? Kan? Ladies and gentlemen, I would love to suggest for Sir Syakib resignation in 30 days notice. Sebadang bangun, tepuk meja. You ungrateful. How can you